Okay guys, ini adik saya. Apa tadi bahasa tadi? This is my brother Adam. As you can see, dia peminat tegar Lawak Kampus sejak yang pertama saya beli ni sampai dah berkoyak dia baca. Okay, macam ni. Adik saya dia hafal semua yang dibaca ni. Dia hafal dia. Tengok dia senyum. Okay, bukti saya akan tanya dengan spontan. Yang mana nak tanya mana? Sorry lah kalau tak tersentuh. Tak, saya mana ingat kan? Okay adik, find the one yang... Yang mana? Yang mana? You have your list first lah. Zah? Apa? You have your list first, terus tengah adik. Abang ingat ke? Cari Zena. Zena dia makan beg sushi. Oh, yang mamak. Hello, adik. What? Jumpa. Mana dia? Jumpa tak? Kejap dulu. Kejap je. Oh, jumpa. Oh, buku yang betul dia jumpa. Muka berapa ni? Muka 177. Seram juga yang ni. Okay, mana? Okay, next. Yang saya ingat Dr. Otaku dia... Dr. Otaku dengan backup kena... Yang orang, the guy dia accident mannequin. Bepop accident patung. Is it? Oh, itu je. Oh, yang baru je lah. Mesti ingat baru lah. Sos. No. Not the same book. Oh, jumpa. Okay. Is how wholesome is it? Can you know which book and which page? Yeah. What's more? Mana lagi? Adik cari... Froggy jadi ice cream. Froggy cair. Last Venus. Venus kenapa budak peti sejuk je? Oh, itu je? Ush. Cair. Memang tajuknya cair, guys. Okay, guys. Okay, guys. Alah, lagi lah, Mami. Apa dia? Lagi lah. Kita sambung lagi. Oh, sambung lagi nanti? Ha. Oh, okay. Say bye-bye. Bye-bye.